Macam mana saya buat sebuah filem dengan bajet RM5,000? Ada yang percaya, ada yang tak percaya. Tonton video ni. Lipat! Saya nak tegaskan di sini. Saya tak akan bayar pelakon senior dengan bayaran yang rendah. RM200, RM300, no. Saya tak akan buat macam tu. Saya bayar mengikut rate yang ditetapkan. Kita ada perbincangan, ada persetujuan, setuju, baru jalan dan pelakon tersebut okey tidak ada masalah. Clear? Clear? Ha? Macam mana pula dengan talent? Sama juga. Ada perbincangan, ada persetujuan, setuju baru jalan. Kebanyakan talent tidak ada masalah. Sebab apa? Sebab mereka dalam kalangan kawan-kawan saya dan mereka nak mencuba. Orang nak cuba, saya bagi peluang, tak ada masalah. Clear? Clear? Ha? Ada juga talent yang secara sukarela ada tapi segelintir sahaja dan babak mereka pun tak banyak persoalannya macam mana rm ringgit tu cukup untuk saya bayar mereka sedangkan saya cakap saya bayar mengikut rate yang ditetapkan simple saja bukan semua pelakon bukan semua talent ada sepanjang penggambaran ada yang dua hari, ada yang tiga hari, paling lama tujuh hari sahaja. Siapa? Yang pertama, saya lah. So, dah jimat kos. Yang kedua, siapa? Merah Ahmad. Sebab apa? Sebab dia pelakon utama untuk filem ini. Dan Merah Ahmad tidak ada masalah untuk hal ini. Semua dah deal, dah kautim Clear? Clear? Jadi, itulah cara saya menguruskan untuk pembayaran pelakon. Saya dah jimat beribu kos. Beribu ringgit. Persoalannya... Macam mana saya boleh seimbangkan mereka dalam sebuah filem? Sebab ada yang dua hari, ada yang tiga hari, ada yang tujuh hari. Itu atas dasar kreativiti saya. Bagaimana saya menulis dan mengolah skrip. Sebab bila anda tonton filem ni nanti, anda akan lihat seolah-olah mereka ada sepanjang pegambaran. Itu bahagian saya. Skrip bahagian saya. You ada lima ribu, kita buat lima ribu. Ada RM30,000 Kita buat RM30,000 Tak ada hal itu bahagian saya Saya tahu macam nak buat Macam mana pula dengan makan minum Sama juga Bukan semua pelakon Bukan semua talent Ada sepanjang penggambaran Kita shoot filem ni Pagi sampai petang sahaja Malam saya tak buat Saya tak akan henjut pelakon Daripada pagi sampai malam Saya tak akan buat Orang lain saya tak tahu Saya tak akan buat Saya akan bagi masa untuk rehat kita shoot filem ni di Pulau Pinang. Berlambak kedai murah kat Pulau Pinang eh. Tak gaduh cari makan, berlambak. So saya dah jimat kos. Clear? Clear? Ah? Macam mana pula dengan penginapan? Untuk pengetahuan anda, kebanyakan mereka yang terlibat dalam filem ni orang Pulau Pinang. So, <tuk> depa balik mau depa. Dia kukup siapa? Dah dah nak bini balik eh. Ya? Kalau mereka yang bukan orang Pulau Pinang, kebanyakan mereka tinggal di Pulau Pinang. Kepada yang tak ada penginapan, saya bagi penginapan, hotel atau homestay. Tetapi, berapa hari sangat. Dan saya dah book hotel awal. Saya set up filem ni 4 bulan sebelum penggambaran. Walaupun bajet RM5,000, saya set up cun-cun punya. Clear? Clear? Ha? So, itulah cara saya set up filem ni dengan bajet RM5,000. Tetapi, saya tak nafikan RM5,000 itu memang ngam-ngam untuk depan tabir saja. Bayar pelakon, bayar talent, makan minum saja. Itu saja yang boleh saya buat. Macam mana pula dengan belakang tabir, peralatan, kru produksi, kru teknikal. Kan saya dah beritahu, ini filem-filem tanpa kru. Okey, straight to the point. Saya buat filem ni seorang-seorang. Saya penulis skrip, saya pelakon, saya pengarah, saya penerbit, saya penyunting, saya pengurus produksi, saya juru kamera, saya juru audio. Rana beli makan pun saya. Beli makan pun pengarah pergi beli. Nampak? Kau tunggu kejap, saya pergi beli makan jap. Start kereta, pergi beli makan. Bagi dia makan. Saya buat semua benda dalam satu masa. All in one one man crew. Jangan ditanya macam mana kepantasan saya di set. Bukan rushing, pantas. Sampai set, dah tahu nak buat apa. Clear? Clear? Macam mana pula kalau saya yang berlakon? Simple saja. Saya set up kamera, pasang tripod, saya pergi berlakon, saya suruh PA saya tuan tekan. Macam mana pula dengan peralatan? Kamera, audio, editing, macam mana? Saya dah ada dah semua tu. Takkan esok nak syuting hari ni baru nak beli. Kalau tak ada macam mana? Boleh pinjam, boleh sewa. Simple saja. So, untuk belakang tabir, zero cost. <coughs> zero cost. Tak ada wang yang keluar belakang tabir. Saya dah jimat beratus ribu untuk belakang tabir. So, itulah cara saya buat filem dengan bajet lima ribu dan tanpa kru. Bukan senang, tapi tak mustahil. Sebab saya dah buat 1 Januari 2025. Tetapi Saya nak bawa penonton Lihat daripada satu perspektif yang berbeza Sebenarnya benda ni bukan soal filem bajet RM5,000 Bukan bukan. Ia soal pengurusan bajet Dari segi apa? Ketirisan Macam mana saya menguruskan bajet filem ni? You ada RM50,000 ke? RM500,000 ke? RM5 juta ke? Kalau you tak reti nak urus wang You bakar duit Filem tak jadi So, saya cabar diri saya. Buat sebuah filem dengan bajet RM5,000. Kalau RM5,000 ni saya hege hege nak buat filem, terkemut-kemut nak buat filem, jangan berangan nak RM50,000, RM500,000, apatah lagi rm juta. Saya cakap, pada diri saya lah. Bukan pada orang lain. Pada saya lah. Okay? Sebab saya tak mahu perkara itu berlaku untuk filem saya. Yang terakhir. Sebenarnya perkara ni tentang diri saya. Kredibiliti saya Semangat saya Komited saya Mission, passion dan vision saya Semangat pengarah muda Anak Melayu, anak Malaysia Jangan putus asa Jangan cari alasan Ada lima ribu, kita jalan lima ribu Tak ada kru, kita buat seorang-seorang. Kita lipat sampai rapat Sampai penamat 1 Januari 2025 Filem bajet lima ribu Filem tanpa kru Percuma YouTube Abarem Entertainment saya tidak rasa sedih ataupun ralat sekiranya filem ini tidak mendapat sambutan. Saya okey saja sebab saya bergelut dengan cabaran yang besar iaitu bajet yang rendah dan buat seorang-seorang. Tetapi saya yakin dan percaya rakyat Malaysia faham apa yang saya buat. Anda tahu menilai mana kaca, mana permata, mana kekasih, mana cinggir. Saya Remy Ahmad, pengarah filem Underground Malaysia. Jumpa nanti 1 Januari. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Lepas. Kali ini aku tak mau kalah lagi dengan budak mak rumpit tu. Dan kamu bertindak tanpa pengetahuan merah. Faham? Baiklah tu. Tapi macam mana janji Datuk dulu? Datuk tu mesti tak fighting dengan kita. Dia mesti akan main repeat balik. Sebab hang panah dia tadi, Zeng. Ya, kau tak parti apa dengan aku. Dia tahu mana cek aku lah. Ini ni bukan besar sangat pun. Ayam bukan kecil tau. Orang politik. Ana guna connection. Kita tak boleh main-main lagi. So, apa plan? Kamu tahu tak, Jo? Apa jadi dengan anak sulung saya? Selepas abang awak putuskan pertunangannya, sekarang ada dua pilihan. Hang pilih aku, abang hang ataupun dia. Selama kita bertunang ni kan, tak pernah sekali pun saya keluar dengan mana-mana perempuan. Sebab saya tahu saya ni tunang orang. Tapi awak ada apa lagi nak cakap? Hidup kita ni kena berubah. Mula-mula naik geret, Lepas tu naik motor. Lepas naik motor, kita ada kereta. Dah ada kereta, kena upgrade. Ni apa ni? Dari mula hang kenal dengan anak aku. Eh, motor buruk ni. Kurang-kurangnya motor hak kita dah Haa, baru betul. Kali ni, kita kena stand by. Repair apa yang patut. Kita mesti mari repeat balik. Kalau sejarah berulang, ku jamin lah, Ray. Confirm perang besar. Kita kena sediakan payung sebelum hujan. Kita sediakan pelong, aku senapang. kena Lulu dengan sapang saya tak cukup. Kita kena sembai tebusan.